dalam pertemuan tersebut dengan Encik Tamir El Mawazini, beliau telah menyambut kami dengan baik dan kami menyatakan protes mengapa saudara Azlan ditangkap selama 3 hari dan disiasat oleh pihak polis Mesir tentang kehadiran beliau dan usaha-usaha penghantaran ke Gaza. Ya. Jadi kita mengatakan protes, soalannya mengapa? Oleh kerana kita merupakan sebahagian daripada NGO-NGO yang telah pun diamanahkan oleh pihak kerajaan Malaysia untuk menyalurkan bantuan-bantuan kemanusiaan terus ke Gaza. Dan jalan yang paling ke berhampiran dan realistik adalah melalui Mesir. Jadi seandainya kerajaan Mesir membuat halangan-halangan dan tangkapan-tangkapan, ini pasti menyebabkan bantuan daripada rakyat Malaysia tak sampai kepada Gaza. Jadi kita menyatakan protes mengapa beliau ditangkap. Beliau telah memberi respon bahawa ini kemungkinan insiden-insiden yang berasingan. Ya. Pada umumnya, kerajaan Mesir tidak ada halangan untuk menghantar bantuan-bantuan tersebut daripada seluruh dunia. Ini mungkin ada insiden berasingan yang beliau menyatakan agak kecewa kerana ianya berlaku. Ya. Jadi kita telah pun menyerahkan nota bantahan tersebut kepada beliau dan beliau telah berjanji untuk menghantarnya kepada kerajaan Mesir untuk mendapat respon daripada mereka. Jadi kita mengharapkan satu jaminan daripada kerajaan Mesir bahawa sebarang penghantaran bantuan kemanusiaan daripada Malaysia khususnya dan daripada seluruh dunia dapat diberi bantuan, bukan dihalang, dapat diberi bantuan sewajarnya supaya bantuan ini dapat disalurkan terus kepada rakyat Gaza yang sekarang ini kita dimaklumkan dikepung 1.3 juta rakyat Palestin di Gaza berhadapan dengan krisis makanan dan masalah-masalah kehidupan seharian. Banyak-banyak terima kasih kepada Kedutaan Malaysia di Cairo, terutamanya kepada Tuan Haji Syarudin Hassan yang telah banyak membantu saya ketika saya di dalam tahanan, dan yang keduanya kepada rakan-rakan NGO di Malaysia yang mana banyak memberikan semangat dan dorongan untuk saya terus melakukan kerja-kerja kemanusiaan ini. Saya anggap benda ini bukan benda yang kecil kerana penghantaran bantuan yang kami lakukan adalah daripada sumbangan rakyat Malaysia dan juga daripada wang dari Kementerian Luar Negeri. Dan penahanan ini tidak diberikan sebab kenapa saya ditahan. Dan saya harap sangatlah kepada seluruh NGO-NGO Malaysia supaya bersabar dulu dan tidak pergi ke Cairo buat masa ini sekurang-kurangnya, sehinggalah dapat satu keputusan yang jelas bahawa kita NGO dari Malaysia boleh lakukan kerja-kerja kemanusiaan dengan selamat untuk masuk ke Gaza, insyaAllah. Dan saya tak ada nak kata apa-apa, cuma terima kasih kepada semua sahabat-sahabat yang telah memberikan sokongan selama saya di dalam tahanan di Mesir. Kalau dia boleh layan French American NGO tak ada halangan untuk masuk, kenapa dia nak halang kita humanitarian group dari Malaysia? Harassment ni daripada day one, daripada Januari dulu, harassment tu dia buat kepada NGO-NGO Malaysia. Kenapa ada double standard? Mesti buat NGO daripada Malaysia berbanding dengan daripada French, Itali dan lain-lain. Mereka masuk sempadan tanpa ada apa-apa sekatan. Kita nak hantar bantuan kepada Gaza, sedangkan keadaan sekarang ni makin meruncing, tak ada makan dan tak ada minuman. Semua barang tak boleh masuk. So, apa salahnya kalau dia berikan sama layanan NGO-NGO yang ada di Malaysia yang masuk membantu Gaza sebagaimana mereka layan NGO-NGO barat yang lain?